korang tengok guys, match apa ni guys, Aldos ni geng, 5171 mirip 57, consider bagus juga geng, sebab 5000 ni bukan senang tu. Kau jangan macam-macam tu. Aduh, kawan kau bodoh Zab, Fidaus ni. Okay, dia masuk, dia masuk sudah. Sorry, leg. Leg tu kaki bang. Sudah flicker. Ha. Fidaus, eh Fidaus. Kenapa backup Fidaus? Aduh Fidaus. Mantap lah Daus. Hidup Daus. Hidup Daus. Eh, tolong, tolong, tolong Daus. Hidup Daus. Hidup Daus. Kita end sajalah, terobos sajalah. Jadi guys, kita main Xbox Hyper lagi. Korang tengok guys, match apa ni guys, Aldos ni geng, 5171 mirip 57, consider bagus juga geng, sebab 5000 ni bukan senang tu. Perjalanan dia berliku-liku guys. Naim Fit Aldos nama dia. Saya FK. Kau jangan macam-macam tu. Aduh, kawan kau bodoh Zab, Fidaus ni. Kau apa, kau puji dia menggunung sangat apa. Okey, dia masuk, dia masuk sudah. Tepuk dia lah, padahal dah lah. Bilang minum kau lagi. Habis dah malam kau. Tak ada lah kau dah. Tembak boleh kau. Dah kiri. Sorry, leg. Leg tu kaki bang. Thank you. Hey D, Masya Allah D. No retri eh. Ni bantai ni. Ni bantai ni. Dah flip. Ada. Freya dah flip eh. Thank you D for the 1000 star D. Masya Allah D. Woi, mantap lah D. Ni sahabat saya geng, time sekolah. Sekolah lagi geng. Mantap lah D. Sihat ke D? Sama, oh, sama sekolah dengan kita apa? Oh, ya, sama sekolah dengan kita. Mantap Di. Hidup Adi. Hidup Adi. Tapi lah. Kalau kau ada lah, aku apa-apa. Aku lah, member lah. Ya lah. Boom. Stay sini eh. Dia OTW. OTW kat atas. Bersama si Lunak. Haa, ah, dekat bawah. Ayolah. Tunggu kepala dia. Haa, ah, pecah pula kau. Aduh, dia flick. Mantap. Yelah, menang. Menang sudah ni. Mantap Fidaus. Mantap lah Fidaus. Hidup Fidaus. Suka-suka bagi nama. Hidup Fidaus. Hidup Fidaus. Fidaus, hero kita, hero kita bah. Baik-baik Fidaus, Fidaus. Hidup Fidaus. Pula, Flicker sudah. Flicker sudah eh. Raya sudah Flicker. Sudah Flicker. Dia dah api tu bah. Pancing sebab dia. Wah tu bah, istri tu bah. Santai. Tolak dia bah. Lawa, aku jaga kau. Kok Fidaus dilawan? Mantap Fidaus. Aduh. Jom kita hidupkan lane Fidaus. Weh, ni apa ni? Sombok dia Fidaus. Mantap lah Fidaus, tapi sayanglah Fidaus. Saya tak dapat nak bagi awak kill lah Fidaus. Eh, lupa-lupa. Stack dia, stack dia. Sorry, sorry, sorry Fidaus. Ambil top. Mari kita ambil top. Mari kita tolong Fidaus. Cao, kasi tau Fidaus. Astral dengan Lunak on the way. Ya, gua apa, Mac? Gua kasi tau. Itu pola dah. Hari ni Lunak. Makan. Wow. Makan kau. Boom. Hati nak lagi. Asal retreat attack lah. Goyang apa? Gua datang. Pak, gua slow kena, Pak. Pop.
Bam. Dia flicker sudah. Sudah flicker. Ha. Fidaus, eh Fidaus. Kenapa back off Fidaus? Aduh Fidaus. Dia tak mana lah. Eh, hey, ada heal kah? Mati kah? Aku mati dah apa? Ada heal dia ni. Eh, hey, patut je aku retrie dia tadi tu. Oh, Freya nak curi bah aku. Surprise. Eh, hey, dia burst aku lah. Aku ingatkan dia burst Zaf. Dia dah ada stack 10 tu. Apa ni? Clock ni. Eh, tengok clock ni. Heal. Dah. Dah stun. Dah. Aku akan lepak pula dia. Dia jauhnya. Mak ai, dia lagi masuk pula. Ya, mak ai guys. Kau kena tau, kau kena tau. Jangan cakap. Wait, offside. Nak aku NOD apa? Mana ikut kau lah. NOD lah, NOD. Ini perlukan NOD tu. Alah, Fidaus. Fidaus. Alah, amat tali atas tu. Simpan heal lah, kita nak lari je gini. Ah, gerak. Maaf pedihnya Freya Marano kat aku. Ada Freya dalam ni? Tidak guys. Kita bagi Fidaus fat dulu guys. Kau boleh kejar ke guys? Boleh aku dah spot dia sikit. Alah bawa ayah pula. Aduh, saya baliklah guys. Boleh lah, boleh lah. Apa dia mati dah? Kan baru aku cakap patutnya aku pergi tu. Ticok. Ayah kat bawah lagi. Mantap Pak Samad. Why should I care for anyone else? Oh, nak main nak bagi dah. Tak. Freya bos. Lasik lasik. Allah Akbar. Mampus kau. Mati mati. Apa Aldo sekejap lah. Aldo sekejap. Pecah pula kau. Mati kau isteri. Mantap. Mantap lah Daus. Hidup Daus. Eh jap jap aku tak ada viraga ni. Mantap lah Daus. Hidup Daus. Daus mengamuk. Daus mengamuk. Nesan. Oi, lagi sikit. Rezeki nak soleh, rezeki nak soleh. Jom bawah jom. Ha ni. Ni aku mati banyak ni. Dekat dekat aku, dekat aku. Hidup Daus. Jangan mati Daus, eh Daus. Oi, dah kat atas. Kejap. Jangan kejar, jangan kejar, jangan kejar, ayo. Dia nak dapatkan bot top tu. Ni quick dia killer lah. Boleh tu defend tu, ada banding tu. Kau boleh mid lah. Apa boleh mid lah. Zaf punya position. Bad. Kau punya position macam tu. Tak apa. Harap, harap. Eh, eh. Aku ingatkan ada ammo. Apa? Rafa tinggal.
Baik pak cik makan sat. Gulak mula rezeki. Amin. Mudah-mudahan. Ampus kau. Kena blind shot. Esther dah flick eh. Aku clear atas korang mid. Ai, tu damage Freya ni boleh tahan tak guys? Mantaplah Daus. Korang boleh defend lagi kan? Boleh, boleh. Macam tak alright je bodoh guys. Mid lane. Weh, bottom lane. Gua lah, gua. Tengah aku bawa. Aku pergi bawa. Kau pergi lah. Kau settle bawa. Gimana? Aduh. Aduh. Tolong dah, tolong dah. Mantap lah, Daus. Hidup, Daus. Hidup, Daus. Weh, tolong, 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 Daus. Aku ada, Daus. Tapi, macam aku mati, Daus. Hidup, Daus. Hidup, Daus. Hidup, Daus. Mana enemy tadi? Medical recall ni. Hidup Daus, kita end sajalah, terobos sajalah. Esther dah ulti eh. Hidup Daus. Hidup Daus. Hidup Daus. Hidup Daus. Mantap Daus. Terikol. Menang belum lagi. Daus terbaik tu Daus. Aduh guys. Daus carry us. Gilalah hiduplah Daus. Saya menggendong Daus tu eh. Walaupun dia yang sebenarnya menggendong kita guys. Tapi saya bertahan. Saya bertahan guys ya. Saya bagi dia peluang. Malu kena carry. Yelah bang kau pick lain kali hero. Dia kalah mekanik tu rasa kan. Kalah mekanik kan. Aduh guys.